lagi rancangan Dragon bodoh, mouse bodoh itu. Thank you.
Thank you.
Ay, setir Ana, men. Kenapa dia punya sur nampak lagi panjang kali ini? But how do we get Birdman? Underground, nanti. Kenapa Bird agak underground? But you need to become, you need to be a mouse. Wah, so simple. So simple. Kalau yang mod ni ada spoilers. You know how many. Kalau yang si alamak. Coin. Thank you.
there with shitty graphics. Yeah. Abi nak dapatkan ego. Abi dah jadi tuka. Oh, I got $1,000. Okay dah. Awuga. Awuga. Damn you. Sorang-sorang. Okay. Why is Luggy sword? Lucky with money, is it? Oh! It's a money generator. Lucky sword tu dapat duit banyak. Ah, then we can buy more shield. Then me. Ah, then me. Habis pula. Tidur lah kata nak tidur. Yeah. Okay. Tidur. Dia belikan toys. Then me. Ghost. Damn you, ghost.
I'm dead. Auga. Auga. Tidur. This game is X hard. Game susah lah. Game susah. Mana? Siapa buat? Simpanlah. Dah. Yeah. Ah, damn me. Yeah, ke? Api lah kemas. Yeah, ke? I'm dead. Apa dia? I'm dead. Damn me. Auga. Yeah. I'm dead again. Yeah, go. Ni tidur. Tidur, Hafiz. Auga. Dead. Auga.
Hei, bila tidur? Good. Only sliver of health left. Mana aku mati banyak ni kat skeleton. Let's go. Yeah, Auga. Fuck you. Tak ni, dia tak muncul kita duduk tak ke atas. Dia tak muncul kita duduk ke atas. Ah, damn. Tu berkena. Let's see how you do it. Just don't stop. Habis. Buat apa?
Oh yeah. Dah sampai dah ni. Bila sampai? Ha ha ha. One more time. Almost there. Damn you, Ghost! Yeah. Bila tidur? Damn! Bila tidur? Dah nak tidur? Stop it. Oh, God.
Yes, go, baby girl. No, there. What? Goes. Skip. Yeah. Ah. Lava. Yeah. And now, yeah, game. Api. Bila nak tidur? Yeah. Okay. Stupid game. What?
rumah mahal. Master swap apa master swap? Beli master swap atau master share master swap dia ingat. Master swap tu. Tukar. Ada ada tanda dalam dalam bilik. Lagi dekat ujung sana pun new. Okay, mouse man. Your job. Boleh pula. Defend. What? Selling. Oh, we don't need that. Apa tu balik? Oh, yes, betul lah. Apa tu balik? Wait. Wow. It's a new place. I cannot go out. Yeah.
pool dia aku bunuh dia. Ke atas sikit. Piranha Man. Piranha Man. Ah, beli punya, boleh boleh berenang. Dang. Kenapa duduk kat atas? No. Trap. Oh, I'm dead. Oh, oh. Bye. Teruknya. Kenapa? Quite generous.
generous. Last one. Ani habis dapat dah. Lion. I'm a lion boy. What brush? Wow, I'm so dangerously. I am dangerously strong. What's my power then? What is my power? Ah, Moskaste? Ani, I can attack down! Wow lah, betul! Bye bye, Janie.